Okey, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita telah pun pergi ke Maxis. Dan kemudian setelah membelek-beleknya, telah pun mengupgradekan plan Maxis dan mengambil handphone ini, Oppo F9, pada kadar harga RM RM1. Apa cash dia? Cash dia tidak lain dan tidak bukan adalah kena subscribe kepada Maxis selama 24 bulan, 2 tahun, untuk membeli handphone ni pada harga RM1. Harga yang dibeli RM1 saja. Sebabnya kita sambung dia punya kontrak 2 tahun. So mari kita unbox kan dia. Tengok dia punya ni 6GB, 64GB. Teng. Oh, tidak. Okey, kita tengok. Saya lebih tahu dia mengandungi dia punya casing. Kita boleh tengok dia punya casing. Bagaimanakah rupa casingnya? Okey, kita sepakat sekali dengan SIM ejector. Ada information guide, bla bla bla, takkan baca. So inilah dia punya casing percuma, yang mana kita akan beli casing barulah, tapi untuk sementara waktu kita akan pakai casing ni lah. Okey, jadi seterusnya, kat mana nak tarik dia ni? Seterusnya, handset tersebut. Oh tidak, tak boleh nak fokus. Okey, handset tersebut sebenarnya dah terkeluar daripada plastik ya. Okey, dia punya Oppo warning everything. Okey, tengok lagi apa yang diberi. Ada dia punya charger yang menggunakan BOOC. Masya Allah, tak dapat nak fokus. Okey, Oppo BOOC. Juga kabel masih menggunakan micro USB. Okey. Oh, nampaknya diberikan sekali dengan earphone. Menarik ya, earphone. Sangat bagus. Okey, ini adalah phone yang akan pakai. Sama juga simpan. Jadi macam mana kita nak buka dia? Macam tak perlu dibuka lah, kita boleh slide saja. Oh, sahnya. See, tidak apa. Terlihat color dia. OMG, very nice tu. Lala. Jadi color dia bagaimana? Nice. Nice, very nice. Okay, jadi kita akan, okay, butangnya di sini. Mungkin butang power on nya di sini. Kita akan turn on dulu. Dia dilengkapi dengan screen protector setelah pun dipasang. Screen protector daripada kilang. Dual camera, sistem dual camera dia. Nice. Jadi kita akan turn on kan dia. Okay, masih menunggu. Jadi kita akan mulakan setup dia. Notice dia punya notch. Sangat menarik.
Oh, banyak sekali wifi yang didetectkannya. Nampaknya Oppo sebelum ni kami pakai adalah Oppo R9s, tak dapat detect 5G, dan sekarang kami dapat detect 5G. Yay. So kami akan masukkan ke dalam wifi dahulu. Okay, setelah pun berhubung dengan internet, kita teruskan. Maka saya cadangkan untuk tidak join. Checking for update. Oh, sekali lagi kita perlu sign in. Dah boleh get started. Yeay, dah boleh masuk. Itulah dia. Sekian, terima kasih.